Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur iaitu UWP ataupun Using Writer Pools kerana sudi menjemput saya sebagai salah seorang penceramah untuk seminar penerbitan UWP 2020 dalam talian. Okey, untuk hari ini, untuk sesi seminar pada hari ini, saya cuma ingin sembang santai untuk berkongsi pengalaman ilmu yang ada lah bersama peserta-peserta seminar. Sebelum saya pergi lebih lanjut, saya ingin memperkenalkan dahulu diri saya. Nama saya Norizda Emilia binti Muhammad Aziz. Saya berasal daripada Johor Bahru. Tapi sekarang menetap di Melaka, dan bekerja sebagai pensyarah di Kolej Universiti Islam Melaka di Fakulti Inovasi Perniagaan dan Teknologi dalam bidang keusahawanan dan pemasaran. Untuk topik kita pada hari ini adalah ahli akademik yang menulis karya kreatif. Mungkin ramai yang tertanya-tanya, macam mana seorang pensyarah ni boleh orang kata tulis ayat jiwa-jiwa kan, untuk orang kata menghasilkan sebuah manuskrip novel, untuk menghasilkan sebuah puisi, cerpen dan sebagainya. So yang penting adalah bila kamu ada minat menulis, maka kamu menulislah. Dan apabila menulis, jangan pernah berhenti menulis. Itu sajalah orang kata, kalau kata-kata ikmat lah untuk awal sesi pada kali ini. Untuk latar belakang dalam dunia penulisan, ramai yang mengenali saya sebagai Emelda MA. Ramai juga rakan-rakan novelis yang lain panggil saya Mel ataupun Kak Mel. Dan pada siapa-siapa yang rasa nak tahu lebih lanjut tentang Emelda MA dan karya-karya yang dia ada, bolehlah orang kata add saya di Facebook, sebagai rakan media sosial ataupun di Instagram atas nama Emelda MA sendiri. Kalau ikutkan, saya menulis sejak tahun 2005 lagi, dan karya pertama saya adalah novel Hikayat Sebuah Cinta. Saya tak bawa pula hari ni contoh-contoh novel yang ada sebab sekarang ni kat office, so rasa macam yang lain-lain tu semua ada kat rumah kan. Tapi boleh go through lah dekat Facebook, dan ada beberapa karya yang lain lah. Kalau ikutkan tahun 2005 tu saya mengorak langkah dalam dunia penulisan, tapi waktu tu memang saya kosong, tak ada langsung pengalaman, tak ada langsung menyertai mana-mana bengkel, mana-mana orang kata seminar berkaitan tentang apa orang kata dunia penulisan ni. Memang kosong langsung lah, memang tak ada apa-apa langsung, tak ada ilmu, tak ada rakan dalam dunia penulisan dan sebagainya. Tapi saya minat menulis sejak di bangku sekolah lagi. Kalau di bangku sekolah dulu tu saya memang suka tulis puisi, dan memang saya ada nota ataupun buku nota yang mana dekat dalam tu memang ada macam-macam jenis puisi yang saya karang sendiri. Saya pun tak tahu apa yang saya tulis kadang-kadang, apa yang orang kata tergambar ataupun terilham di minda, so saya tulis saja di atas kertas. Dan untuk novel pertama saya tu, saya tulis kalau ikutkan 2 tahun 2 tahun saya menulis. Masa tu saya diploma, dan lepas habis je diploma, saya terus hantar orang kata manuskrip yang saya ada tu terus kepada rumah penerbitan lah. Dan Alhamdulillah dia terima dan telah diterbitkan pada tahun 2005. Untuk setelah orang kata setelah tahun 2005 tu saya macam lost kejap. Lost ialah budak baru bertatih, budak baru belajar. Tambahan pula waktu tu media sosial ni taklah orang kata segah sekarang. Orang kata banyak kekangan yang ada, dan saya memang tidak ada langsung rakan-rakan dalam dunia penulisan, maka saya lost. Saya tak ada motivasi untuk saya kembali menulis ataupun menulis lagi. Saya tidak ada terdedah dengan mana-mana kursus, mana-mana latihan, mana-mana seminar dalam dunia penulisan dan sebagainya. Tetapi kerana minat untuk menulis tu, makanya saya tetap menulis, cumanya tidak hantar ke mana-mana. Saya tetap menulis. Kalau ikutkan, kalau tengok kat folder saya, dekat folder laptop saya ataupun dekat saya punya external hard disk, memang ada macam-macam cerita yang orang kata karya kreatif lah, novel, cerpen dan sebagainya, puisi, yang mana saya hasilkan sejak daripada tahun 2005
5 sehinggalah sekarang. Okey. Dan kalau ikutkan saya lost lebih kurang, orang kata lama juga saya lost, hampir nak dekat 10 tahun juga. Okey, kemudian baru buat comebacks baru buat comebacks dengan novel Merindu Tanpa Kata. Mungkin ada yang pernah dengar tentang novel tersebut, bukan tajuk lagu tapi ini adalah tajuk novel Merindu Tanpa Kata, terbitan Karnadia Publishing lah. Okey. Kalau ikutkan itu merupakan saat yang paling manis saya lah. Okey, orang kata setelah lama berdiam diri dalam dunia penulisan, bila saya orang kata dah ada sedikit jaringan dalam dunia penulisan ni, maka saya rasa termotivasi dan saya rasa kenapa saya berhenti menulis. Okey, so saya hantar saya punya manuskrip ke Karnadia dan alhamdulillah diterima dan diterbitkan lah. Okey. Kalau ikutkan sekarang ni saya dah menghasilkan orang kata lebih kurang 11 karya lah, 11 karya kreatif, termasuk anekdot lah. Kalau ikutkan anekdot tu ada 2 lah. Kalau siapa yang tahu anekdot ingin jadi lilin ataupun anekdot Mak Tak Marah Lagi, dan coming soon pada bulan Oktober ataupun September nanti, saya akan buka untuk anekdot Bidadari Ayahanda. Okey, so itu adalah anekdot, iaitu kumpul orang kata macam contoh anekdot Ingin Jadi Lilin yang saya terbitkan atas nama rumah penerbitan saya sendiri, iaitu Imelda Publication. Itu adalah orang kata kompilasi cerita-cerita pendek di kalangan pendidik negeri Melaka. Okey, tak kisahlah dia guru tadika ke, dia pensyarah ke, dia cikgu sekolah ke, okey, semua itu dikumpulkan, maka dihasilkan sebagai satu anekdot Ingin Jadi Lilin. Kemudian saya ada anekdot Emak Tak Marah Lagi, masih lagi dalam proses. Orang kata maybe dalam next week akan orang kata di post lah kepada penulis-penulis yang ada. Okey. Seterusnya saya juga ada macam contoh novel-novel yang lain lah. Macam contoh saya ada novel Sayang Dengarkanlah, saya ada novel orang kata Madu, Masihkah Aku Ditakdirkan Untukmu, dan ada banyak lagi lah kompilasi. Saya ada buat orang kata 3 kisah dalam satu buku pun ada juga. Ada macam-macam lah kalau ikutkan. Dan masa musim COVID-19 hari tu pun saya orang kata terkesan juga daripada rakan-rakan penulis yang ada. Semua orang nak tulis cerita cinta tentang COVID-19 ni kan. So saya pun ada juga satu cerita lockdown capsule love story, okey, yang mana tentang Gibran Imadi dan Hadiah Ara, okey, dan itu telah orang kata itu kalau ikutkan jualan untuk untuk e-book tersebut dan untuk karya tersebut memang saya pun tak sangka mendapat sambutan yang banyak lah. Dan dalam masa yang sama sekarang ni masih lagi orang kata saya menulis, okey. Cumanya apabila kita ada kerja hakiki kita perlu menguruskan masa dengan baik. Okay? Pengurusan masa tu penting. Tapi apapun, bila kamu mahu menulis, minat menulis tu perlu ada. Okay? Minat menulis tu perlu ada. Orang kata menulis tu payah. Okay? Adalah yang cakap menulis tu payah. Macam mana boleh menghasilkan manuskrip yang 500 hingga 600 orang kata muka surat dengan 90,000 hingga 100,000 patah kata dan sebagainya kan. Memang susah. Okay? Bab menulis tu memang laju, tapi bab nak edit tu memang orang kata menguji mental lah, menguji mental, menguji macam-macam lah. Orang kata memang memerlukan ketahanan diri dan pengorbanan masa dan tenaga yang ada lah. Dari sudut pengurusan masa, bila kata kamu ada minat untuk menulis, maka masa tu tak jadi masalah. Okay, 24 jam tu cukup sebenarnya untuk kita mula menulis. Okay. Dan saya suka orang kata berkongsi orang kata daripada Terelie. Terelie ni adalah salah seorang daripada penulis Indonesia yang mana hebat. Okay, dia bukan sahaja menulis novel, tetapi dia juga orang kata novel-novel dia tu memang terkenal. Dan kalau ikutkan tajuk-tajuk novel Terelie ni memang orang kata pelik sedikit lah. Okay, pelik dan unik. Tapi diterima umum. Okay, dan Terelie ni pernah berkata, dia kata kalau kamu memang minat menulis, maka mulalah menulis dan
tulislah apa saja, walaupun bermula dengan satu patah perkataan akan jadi satu ayat, daripada satu ayat akan jadi berayat-ayat. Tapi jika kamu kata kamu ingin menulis tetapi kamu tidak pernah menulis satu patah perkataan, so macam mana kamu ingin menjadi penulis? Okey, dari sudut pengurusan masa, kalau ikutkan, saya memang tak menulis pada office hour. Memang kalau pukul 8 hingga 5 petang tu memang saya tidak boleh menulis langsung sebab idea tak datang. Okey, idea tak datang. So waktu saya menulis adalah waktu subuh ataupun waktu malam. Okey, yang itu memang idea akan mencurah-curah lah. Okey, dan kadang-kadang bila kamu memang menulis secara konsisten, idea untuk menulis tu kadang-kadang datang dalam mimpi, dalam tidur, okey, masa-masa santai, masa-masa relax, okey. Itu juga yang kita belajar kan, kalau kita guna orang kata macam contoh Edward Di Bono pun ada sentuh juga pasal orang kata untuk kita jana minda kita supaya lebih kreatif dan sebagainya, okey. So dari segi pengurusan masa, kamu kena tahulah, okay, bila dah ada minat menulis dan ada impian untuk menulis sebuah buku yang tebal dan sebagainya, tu perlu ada orang kata perlu ada disiplin lah untuk menulis setiap sehari tu berapa ribu patah perkataan yang kamu boleh wujudkan dalam orang kata manuskrip kamu tu. Macam contoh untuk hari ni, mungkin kita boleh bermula dengan satu patah perkataan, kemudian hari kedua kita akan pergi kepada 100 patah perkataan, kemudian hari ketiga kita boleh pergi ke 1000 patah perkataan, dan mungkin bila dah hebat, bila dah orang kata dah terbiasa dengan menulis, mungkin satu hari kamu boleh menulis dalam lebih kurang 5000 hingga 10000 patah perkataan. It depends on your time management. Okay. Seterusnya adalah berkaitan tentang orang kata kita lah, okay, mana yang orang kata menulis itu untuk sepenuh masa, maka tak ada jadi masalah, tak ada jadi masalah pada mereka. Tetapi kita sebagai ahli akademik, mana kita nak orang kata nak memberi masa kepada urusan-urusan di college, di IPT masing-masing, okay, mana kita nak memberi masa dengan pelajar, mana kita nak memberi masa tentang bakul-bakul sebagai seorang pendidik itu sendiri kan. So perlu ada pengurusan masa yang betul. Tapi pada saya pengurusan masa tu tidak ada masalah lah. Memang tidak ada masalah jika hati tu memang niat untuk menulis. Okay? Ramai orang kata menulis ni hebat, duit pun dapat banyak, okay? Untung pun bukan sedikit, okay? But apa pun yang kamu lakukan, nawaitunya adalah ialah kita sebagai ahli akademik ni, kalau ikutkan macam saya, kita kalau ikutkan kita banyak membaca, kita banyak explore, kita banyak tahu tentang dunia-dunia yang orang kata mungkin di luar sedikit dari dunia penulisan yang sebenar. Okay? So kita boleh masukkan input-input yang ada itu dalam karya kreatif kita, okay? Untuk kita memberi ilmu dalam novel yang kita buat, dalam cerpen yang kita buat, dalam puisi yang kita buat. Mungkin ia akan lebih berkonten ataupun lebih berjiwa ataupun lebih apa orang kata ada maksud yang tersirat di sebaliknya. Okay? Tak adalah orang kata buat novel tu klise, tak adalah orang kata buat novel tu macam sama je jalan ceritanya kan. Tidaklah. Okay? So saya rasa peluang untuk seorang ahli akademik untuk menulis karya kreatif itu lebih jelas. Menulis tu bukan sesuatu perkara yang mudah. Okay? Apa yang saya ingin sampaikan bahawa jika memang ada minat menulis, maka menulislah. Daripada satu patah perkataan, berkemungkinan esok lusa akan menjadi beribu-ribu patah perkataan. Dan jika memang minat menulis, maka tulislah daripada hati, tulislah daripada pengalaman sendiri, tulislah daripada pembacaan sendiri, untuk menjadikan satu naskah yang kita tulis itu satu naskah yang memang bernilai, yang ada input yang tersendiri, yang memang ada kisah tauladan yang orang kata boleh dijadikan panduan kepada umum. Dalam masa yang sama, saya ada satu tips untuk kita kongsi bersama. Orang kata ini boleh dijadikan satu tips lah. Kalau kata nak menulis satu manuskrip novel yang tebal tu, okay, dalam 70 hingga 80 bab, okay, dengan 80 hingga 100 patah perkataan, itu memang agak susah, tapi ia akan jadi mudah kalau kita buat ikut perancangan. Dan dalam masa yang sama, tips saya adalah buat dulu treatment. Apa itu treatment? Treatment ni adalah orang kata ringkasan pada setiap bab.
Okey, bab 1 ringkasan dia apa, bab 2 ringkasan dia apa, bab 3 ringkasan dia apa, sampailah bab yang terakhir. Dan dalam bab-bab yang kita wujudkan itu, kita perlu ada berapa bab untuk kita bina orang kata pengenalan kepada watak, berapa bab untuk kita bina satu cetusan untuk konflik, berapa bab untuk kita bina pada tahap orang kata peleraian pada konflik-konflik yang kecil, dan berapa bab yang kita nak tengokkan untuk orang kata climaxnya dan peleraiannya dan endingnya macam mana. Okey, apabila kita dah ada susunan untuk ringkasan pada setiap bab ataupun kita panggil dia sebagai treatment, maka ia akan jadi lebih mudah untuk kita menulis. Okey, ia akan jadi macam orang kata flow dia tu tidak terganggu, dan kita tak ada orang kata tak ada idea, tak ada stuck ke dan sebagainya. Okey, so idea tu ada sebabkan kita memang dah ada guideline ataupun perancangan dari bab ke bab, dan ending dia memang kita dah ada. Okey, itu akan jadi lebih mudah dan akan jadi orang kata impian untuk menjadi seorang penulis yang sebenar itu akan jadi mudah tercapai. Okey, so itu tipsnya lah. Treatment itu penting untuk menghasilkan satu manuskrip yang panjang, yang tebal lah. Okey, dalam masa yang sama saya ingin berkongsi juga berkaitan tentang orang kata macam contohnya apabila kita dah ada jaringan dalam bidang penulisan, kita dah ada rakan-rakan penulis yang lain, maka kita boleh kadang-kadang kalau kita free lah pada hujung minggu, kita boleh work out together, pergi dekat mana-mana tempat untuk kita orang kata menulis bersama-sama dalam kelompok yang kecil. Masa itulah kita boleh bertukar-tukar pendapat, kita boleh dapat banyak lagi peluang-peluang yang ada lah. Okay, dan melalui situ juga kita akan lebih termotivasi untuk sentiasa menulis dan konsisten lah dalam dunia penulisan. Okay, rasanya tak ada apa lagi kot yang untuk saya kongsikan bersama-sama. Cumanya saya mengharapkan peserta seminar penerbitan UWP 2020 dalam talian ini mendapat sedikit input yang berguna lah. Okay? Dan dalam masa yang sama saya ingin sentuh sedikit lah tentang orang kata sekarang ni ramai penulis yang ada self-publish. Okay. Ramai penulis di luar sana yang mempunyai rumah penerbitan mereka sendiri, yang mana mereka mencetak dan menerbitkan novel-novel mereka sendiri. Okay? So itu baguslah untuk menjana pendapatan sendirilah. Okay? Tapi kalau kita nak mencetak novel kita sendiri, kadang-kadang ilmu dari sudut layout, untuk cetakan, untuk cover page, untuk buku tersebut, novel tersebut pun kita kena ada knowledge juga lah. Tapi sekarang ni tak ada masalah lah saya rasa, sebab sekarang ni kita boleh dapat orang kata informasi tu melalui kita Google pun kita boleh dapat ilmu tu. So ada juga yang orang kata website-website yang mana memberi banyak lah input yang berkaitan tentang dunia penulisan, dunia penerbitan, dunia cetakan dan sebagainya, dan itu juga boleh diambil kira lah. Okay. Akhir kata daripada saya, jangan berhenti menulis. Jika mahu jadi seorang penulis, maka mulalah menulis walaupun dengan satu patah perkataan. Okey, bina jaringan, buat treatment kalau nak buat manuskrip yang panjang, dan dalam masa yang sama work out together dengan rakan-rakan penulis yang ada untuk berkongsi maklumat. Saya rasa itu saja kot daripada saya, Imelda MA. Itu saja yang dapat saya kongsikan bersama-sama. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah lah, yang buruk tu mungkin datang daripada diri saya sendiri, dan saya mengharapkan agar perkongsian ini memberi manfaat lah kepada semua peserta untuk seminar penerbitan UWP 2020 dalam talian ini. Dalam masa yang sama, jangan lupa add FB saya dan juga Instagram saya, orang kata menyambung ukhuwah yang sedia ada. Okay, dan untuk kita membina jaringan kita sendiri dalam dunia penulisan. Dalam masa yang sama saya ingin tekankan, menulislah daripada hati. Okay, menulislah apa sahaja yang rasa bermanfaat untuk umum. Sekali lagi saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya sebagai salah seorang daripada penceramah untuk seminar penulisan UWP 2020 atas talian. Dan saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada para peserta, dan saya mengharapkan agar para peserta mendapat ilmu yang berguna dan mendapat input yang bermanfaat untuk terus berkarya. Dan dalam masa yang sama, kata-kata daripada saya adalah mulakan menulis dan teruskan menulis dari hati, dari minda. Itu saja. Sekian, terima kasih.